Okey, itu dia jenahak yang kedua. Lebih kurang dalam 300-400 gram. Alhamdulillah. Pam lagi. Pam sampai dekat. Jangan bagi dia kendor. Kendor habis. Lagi pam. Okey, sikit lagi tengok ada. Semua makan ha. Tu dia, masya-Allah. Besarnya. Tu dia jenahak kelima. Jenahak juga. Tu dah budak ni. Jenahak kerapu makan petang. Dah ke? Pari. Pari. Okey. Set. Okey. Seterusnya jenahak seterusnya. Budak ni juga boleh. Baru tu. Dah. Ini yang ke-6. Jenahak yang ke-6. Jenahak very good lah. Okey, itu dia jenahak yang ke-7. Okey. Dengan wheel ni kendor. Dah duri. Wih, kerapu mat, kerapu lagi mat. Wow, kerapu lagi mat. Very good lah. Okey, kerapu bunga. Lebih kurang setengah kilo. Alhamdulillah. Budak ni juga yang sapu setelah sekian lama. Kuatkan lagi sampai ke atas. Sembilang ni besar ni. Kalau sembilang dah. Tiga lagi naik ke atas. Pelan-pelan. Hilang mak tu. Dia tengok. Tengok. Ni. Mok. Pang lagi. Dia. Mak ambil video. Lepas tu aku try tengok. Tengok mana. Allah, besar. Wish.
Sembilang, sembilang. Sembilang, sembilang. Tidur. Tidur. Allah, nampak nak. Kau nampak atas ni. Oh, shit. Kau ah. Sembilang ya. Oh. Sakit. Oh. Alhamdulillah. Anak seekor, bapak seekor. Jadilah. Alhamdulillah. Hari ni punya cerita. Satu dapat jenahak, satu dapat anak tebal pipi. Alhamdulillah.